Kosong-kosong. Kosong-kosong. Salah kamar. Dua. Lelah. Satu. Nah, lagi pernah. Ayo. Pak, tolak. Isi. Tiga salah. Yo. Empat tiga. Empat tiga. Yo. Balas. Pas sama. Yo. 5. Yo. Bagus. 5 4. 6 4. Hah? Ganti. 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 Napa ganti? Kalau 6 4 sebenarnya itu sudah. Yo. 5 4 ganti. Lima, tujuh lima, delapan. Hitungi dewe, hitungi dewe. Daripada gak perlu weteng. Bangi. Satu sembilan. Ganti. Yo.
Mas kasih bro, mas belas ini. Bro, belas. Ini ngepuluh ini. Yo. Weh, ini. Kok jalan. Kok udah masuk. Gua. Hahaha. Song. Lompat. Oh, kena. Ganteng lagi ya. Jebol Hahaha. Sosial ini. Ya.